Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Zulkifli dan ahli kumpulan saya ialah Wan Muhammad Daniel, Walter Kaya Kepong dan Rex Anthony. Hari ini kami akan membentangkan tentang kajian pemikiran tokoh, etika dan peradaban. Antara tokoh-tokoh utama dalam sejarah perkembangan pemikiran etika ialah Aristoteles. Biodata Aristoteles dilahirkan pada tahun 384 sebelum Masehi, Sagiros, Makedonia, Greece, dan meninggal pada tahun 322 sebelum Masehi di Charlis, Euboea, Greece. Isu utama yang dibahaskan oleh Aristoteles adalah persoalan karakter atau personality, yaitu apakah yang menjadikan seseorang itu dikatakan seorang yang baik. Beliau berpendapat kelakuan yang baik tertib daripada kebiasaan habit yang baik. Biasanya yang baik akan dapat diperoleh melalui perlakuan yang ditubi atau diulang-ulang sehingga sebati dengan dirinya. Ini pada hemat beliau menjadi etika sebagai disiplin praktis yang menarik. Seorang yang mencapai kebahagiaan dalam pengertian ini akan mempamerkan watak yang bersesuaian dengan dirinya yang memiliki keseimbangan antara nafsu dan akal. Oleh itu, kebahagiaan yang sebenar akan hanya dapat diperoleh apabila seseorang itu memiliki kebaikan virtu yang menjadi sebagian sifat atau karakternya. Terusnya, pemikiran etika Aristoteles. Etika Aristoteles adalah etika keutamaan virtu. Ia bermaksud keutamaan sebagai sikap moral yang tetap yang kemudian mengarahkan tingkah lakunya. Keutamaan menempatkan manusia pada posisi tengah antara dua sisi ekstrim. Seperti keutamaan orang yang memiliki kemurahan hati, ia tidak berada pada posisi boros dan tidak pula pada posisi pelit. Pembagian mengenai keutamaan yang menjadi topik pembahasan di kalangan pemikir barat seperti Socrates, Plato, dan Aristoteles. Ia sempat mengalami ketidakanggapan kerana munculnya gagasan Kritanism yang memandang Allah sebagai pemberi hukum. Pandangan monoteisme menganggap bahawa yang benar adalah taat pada perintah ilahi. Santo Agustinus, pemikiran besar Kristen pada abad ke-4 kurang mempercayai kedudukan akal sebagai penentu arah kebaikan. Menurutnya, kebaikan moral merupakan subordinasi daripada kehendak Allah. Oleh kerana itu, ketika para filsuf abad pengetahuan mendiskusikan tentang keutamaan yang dibahas adalah keutamaan teologis yang meliputi iman, harapan, cinta dan ketaatan. Tujuan hidup katanya tidaklah mencapai kebaikan untuk kebaikan, melainkan rasa kebahagiaan. Bagi seorang doktor, kesehatanlah yang terbaik. Bagi seorang pejuang, kemenanganlah yang terbaik. Dan dari penguasa kemakmuranlah yang terbaik. Yang menjadi ukuran ialah penggunaannya yang praktis. Tujuan kita bukan mengetahui, melainkan berbuat, bukan untuk mengetahui apa itu budi, melainkan menjadi orang yang berbudi. Salam sejahtera, nama saya Rex Anthony. Nomor metrik saya ialah 07 DTP 21F1010. Kali ini saya akan bentangkan tentang tokoh yang kedua, yaitu Plato. Plato dilahirkan pada tahun 427 sebelum Masehi di Athens, Greece, dan meninggal pada 347 sebelum Masehi, juga di Athens, Greece. Bermaksud, ia berumur sehingga 80 tahun. Plato berasal dari keluarga aristokrasi yang turun-temurun memegang politik penting dalam politik Athena. Plato bercita-cita sejak mudanya untuk menjadi orang negara, tetapi perkembangan politik di masanya tidak memberi kesempatan padanya untuk mengikuti jalan hidup yang
diinginkannya itu. Namanya bermula ialah Aristokles. Nama Plato diberikan oleh gurunya. Ia memperolehi nama itu berhubung dengan bahunya yang lebar, sepadan dengan badannya yang tinggi dan tegap, raut wajahnya, potongan rambutnya, serta yang perasnya yang elok. Pelajaran yang diperolehinya di masa kecilnya, selain dari pelajaran umum, ialah menggambar dan melukis, disambung dengan belajar musik dan puisi. Plato mendapat didikan dari guru-guru filosofi. Pelajar filosofi mula-mula diperolehinya dari Kratilos, dahulunya murid Herakleitos, yang mengajarkan semuanya bermula seperti air. Oleh karena kemauan seorang bergantung kepada pendapatnya, nilai kemauannya itu ditentukan pula oleh pendapat itu. Dari pengetahuan yang sebenarnya yang dicapai dengan dialektik, timbul budi yang lebih tinggi daripada yang dibawakan oleh pengetahuan dari pandangan. Menurut Plato, ada dua budi. Budi yang pertama ialah budi filosofi yang timbul dari pengetahuan dengan pengertian. Manakala budi yang kedua, budi biasa yang terbawa oleh kebiasaan orang banyak. Sikap hidup yang dipakai tidak terbit dari keyakinan, melainkan disesuaikan kepada moral orang banyak dalam hidup sehari-harian. Berpegang kepada etika eudaimonistik yang berteraskan nilai yang baik. Beliau berpendapat kepribadian manusia berpusat pada jiwanya, maka kebaikan moral menurut Plato berada di bahagian dalaman intelektual. Oleh sebab itu, beliau berpendapat kesejahteraan atau kebahagiaan manusia adalah maklumat tertinggi daripada setiap pemikiran dan tindakannya. Selamat sejahtera, saya Walter Kaya Kepong, Not Matrix 07 DTP 21F 1026. Jeremy Bentham, biodata beliau adalah, beliau dilahirkan pada tahun 427 sebelum Masehi di Athens, Greece, dan meninggal pada tahun 347 sebelum Masehi juga di Athens, Greece. Beliau berpegang kepada etika eudaimonistik yang berteraskan nilai yang baik, virtue-based eudaimonistic ethics. Beliau berpendapat kepribadian manusia berpusat pada jiwanya. Maka kebaikan moral menurut Plato berada di bahagian dalaman intelektual. Oleh sebab itu, beliau berpendapat kesejahteraan atau kebahagiaan manusia adalah matlamat tertinggi daripada setiap pemikiran dan tindakannya. Seterusnya, Jeremy Bentham, pemikiran etika, kemukakan prinsip utility. Mengenal pasti peranan asas keseronokan dan kesakitan dalam kehidupan manusia. Menerima atau menolak sesuatu perlakuan baik dan buruk berasaskan berapa banyak kesakitan dan keseronokan yang diperolehi dari perlakuan itu. Mengaitkan secara langsung keseronokan dengan kebaikan dan kesakitan dengan keburukan. Beliau berpendirian bahwa keseronokan dan kesakitan itu boleh dijumlahkan dan boleh diukur. Untuk utilitarianisme, aliran pemikiran etika yang berpegang kepada konsep buruk dan baik dinilai secara kuantitatif. Berkembang pada abad ke-18 dipelopori oleh Jeremy Bentham, yaitu seorang pemikir dan ahli falsafah Inggris. Dari segi ide pula, utilitarian telah ditelusuri dengan seawal zaman Greek melalui tokoh
Parmenides pada abad 5 sebelum Masehi dan juga Zeno. Teori ini berasaskan nilai manfaat daripada perlakuan itu. Salam sejahtera, nama saya Wan Muhammad Daniel. Sekarang saya akan membentangkan mengenai tokoh yang keempat. Tokoh yang keempat adalah John Stuart Mill. Beliau dilahirkan pada tahun 1806 dan meninggal dunia pada tahun 1973. Beliau dilahirkan di Rodney Street di daerah Pentonville, yang merupakan salah satu daerah di London, England. Beliau merupakan anak sulung dari seorang filosofi berbangsa Scotland yang merupakan ayah beliau. John Stuart dididik oleh ayahnya dengan saran dan bantuan dari Jeremy Bentham dan Francis Place, yang merupakan filosofi empiris dari Inggris. John Stuart dikenali sebagai reformator dari utilitarianism sosial. Beliau mempelajari psikologi yang merupakan inti falsafah Mill dari ayahnya. John Stuart juga turut mempelajari bahasa Yunani dan bahasa Latin. Pemikiran etika yang diterapkan oleh John Stuart Mill adalah beliau mengubah suai sedikit pandangan Bentham dengan memperlihatkan kecenderungan hedonistiknya dengan menekankan bukanlah jumlah keseronokan yang dikira, tetapi kualiti kebahagiaan itulah yang penting dalam utilitarianism. Membuatkan perjumlahan dalam hal ini adalah tidak munasabah kerana kualiti tidak boleh dijumlahkan. Utilitarianism merujuk kepada prinsip kebahagiaan yang paling agung bagi orang yang paling ramai. Menurut John Stuart juga, psikologi adalah suatu ilmu pengetahuan dasar yang menjadi asas bagi falsafah. Pandangan John Stuart, tugas psikologi adalah menyelidiki apa yang disajikan oleh kesadaran. Mill berpendapat bahwa satu-satunya sumber bagi segala pengenalan adalah pengalaman. Oleh itu, tindakan yang dilakukan oleh manusia bertujuan membawa kepuasan bagi diri mereka sendiri secara psikologis, bukan orang lain atau nilai-nilai. Sekian saja daripada saya. Terima kasih.